evrivor var sevgisler. And it's there other as well. Evrivor must stay at home. And you have to protect yourself as well. Because don't touch it. Dantu ceeba maleh, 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 Dantu ceeba maleh. Sudah mana pas kasau? Lakin ini dia nak bunuh saya dengan cinta. Lakin nak siapa kau nak yang nak siapa fikir saya. Cinta bermalai, cinta bermalai, tak cuma sekurang-kurangnya, cinta bermalai.